pihak majikan sesuka hati terang-terang melanggar hak demokrasi pekerja-pekerja Malaysia untuk mengambil bahagian dalam aktiviti-aktiviti kesatuan sekerja. Kali ini, Bank Muamalat Bank telah mengeluarkan satu surat tunjuk sebab kepada seorang pekerja wanita yang kononnya melekatkan pelekat stiker tersebut pada kereta beliau. Stiker ini adalah lanjutan daripada pertikaian perusahaan, trade dispute dengan pihak. Dan ini adalah satu aktiviti yang sah mengikut undang-undang Malaysia. Ini adalah taktik kotor anti kesatuan yang semakin meningkat dan leluasa akibat daripada sokongan yang diberi oleh Kementerian Sumber Manusia, khususnya Jabatan Perhubungan Perusahaan, yang menghalalkan, yang membiarkan pekerja-pekerja yang menjalankan aktiviti kesatuan diambil tindakan. Ini jelas melanggar Undang-Undang Buruh Malaysia dalam negara dan juga Undang-Undang Buruh Antarabangsa yang jelasnya memberi perlindungan kepada pekerja-pekerja dan juga aktiviti-aktiviti kesatuan dalam aktiviti-aktiviti tersebut, lanjutan daripada perusahaan. Banyak majikan sekarang, terutamanya dalam industri perbankan, telah mula mengambil tindakan disiplin terhadap pekerja-pekerja yang mengambil bahagian dalam union activity. Malah beberapa bank cuba untuk mencari jalan memutar belit undang-undang yang telah sedia ada bagi mengambil action terhadap pekerja-pekerja. Ini adalah kerana mereka nak creating fear, mewujudkan ketakutan kepada pekerja-pekerja bank supaya mereka tidak ambil bahagian dalam aktiviti-aktiviti kesatuan. Ini jelas satu tindakan anti kesatuan dan menafikan hak berkesatuan. Mana-mana majikan yang menghormati undang-undang buruh dan juga hak-hak pekerja dan juga menghormati hak-hak manusia tidak sepatutnya buat sedemikian. Walaupun bermacam-macam kekejaman, kezaliman kita dedahkan kepada masyarakat umum, masih lagi bank seperti Bank Muamalat ini terus mengganas, terrorize the workers, menindas pekerja serta menaikkan kemarahan orang ramai. Cara dictatorship ini tidak akan berfungsi. Kami juga bertekad akan melindungi hak-hak demokratik pekerja yang ditindas. Kami akan bertindak dengan lebih agresif jika kehidupan ahli-ahli kami dirampas dan diganggu dengan cara yang zalim. Sekian, terima kasih. Kami tak puas hati dan kami juga tak setuju dengan CEO Muamalat yang telah memberikan satu surat tunjuk sebab kepada satu daripada ahli wanita kita yang cuba membuatkan satu apa yang patut sebagai ahli. Beliau menggunakan hak beliau sebagai ahli dan membuat perkara-perkara yang patut di dalam union. Alang oleh CEO, dan bila CEO tak puas hati dengan ahli wanita tersebut, beliau telah memberi surat tunjuk sebab kepada beliau yang sekarang menyebabkan ahli tersebut rasa cemas, rasa takut dan rasa ditindas semasa melakukan aktiviti kesatuan. Kita patut bersatu dan menentang kapitalis-kapitalis seperti CEO Muamalat. Terima kasih. Okay, hari ini kita berada di Balai Polis Lembu Pantai untuk melaporkan, untuk membuat laporan polis terhadap salah satu kekejaman dan juga penindasan yang dilakukan oleh Bank Muamalat terhadap staf wanita. Baru-baru ini Bank Muamalat telah mengeluarkan satu surat tunjuk sebab kepada staf wanita
kerana beliau melekatkan stiker yang berkaitan dengan perindustrian pertikaian perusahaan di antara NPE dan juga GLC Bank lah. So hari ini kita datang untuk nak buat police report dan kita hendak memberitahu kepada seluruh rakyat Malaysia bahawa bank-bank GLC sedang menindas pekerja-pekerjanya. Mereka sanggup melakukan apa-apa saja untuk menafikan hak-hak pekerja daripada berkesatuan. So kita akan teruskan, kita tidak akan berhenti di sini saja. Kita akan teruskan dengan pendedahan kepada orang ramai berkenaan dengan penindasan oleh bank. Dan kita akan hentikan penindasan yang dilakukan oleh bank-bank GLC. Jika mereka hendak bertindak secara agresif, kita akan bertindak lebih agresif. Kita akan pastikan bahawa benda-benda ini dihentikan.